kita dekat Giant ya. Semata-mata? Semata-mata Mona telefon tadi nak cari ikan kering. Nak buat gulai ikan kering. Pergi kedai Aceh, tak ada. So kita pergi Giant. Ni dengan tak pakai kasutnya apa. Tak pakai kasutnya. Tapi tak apalah. So, sekejap je. Hari ni. Ha, so, budak tu. Giant Putra High. Cuaca tadi hujan kat luar sana. Jadi baru hujan lah. Tak bunyi pula dia. Dia suka berjalan ke? Kalau berjalan dia diam. Tadi dia nangis juga ni. Nak berjalan. Tak bayar zakat lah. Haa, bayarlah. Pakai. Haa. Lengan panjang boleh? Boleh. Boleh. Meh, dekat Petra. Bayar zakat untuk Petra. Ada duit kan? 100. Ada. Okey. Assalamualaikum. Ya. RM7 ke RM14 ke RM21. Kita dah berapa hati kan? Press mati. Ha. RM21. RM21. 3. RM63 sekejap. Ini wang bagi menggantikan beras fitrah yang wajib ke atas diriku dan kandungan sebanyak RM63 pada tahun ini kerana Allah Ta'ala. Ajaran Allah fima abaita wa barakallahu fima abaita wa ja'alna lakka tahura. Amin. Zakat pertama Petra. Petra, Daddy dah bayar zakat lah Petra. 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 Dia macam ngantuk je ni. Haa. Alah, alah, alah. Tanya kat mana? Petra nak duduk dalam ni? Dia memang Petra suka. Ikan-ikan. Dia memang suka bawa anak dia jalan-jalan. Sini tak ada orang. Pengajar Petra mengenal ikan dan telur. Ya ke? Ikan masin, ikan masin. Nak masak gulai. Ikan masin. Saya ikan masin. Baru ikan masin. Dia besar-besar ni mister. Itu dengan budu lah. Patutlah sedap. Sekejap. Bukan. Dia bukan macam tu. So hari ni sesi dia mengenai ikan masin je. Okay. Kita bucuk. Mengajar dia bau busuk. Bucuk tapi sedap. Busuk macam tapi ada sedap. Je ni ikan masin kat sini. Bih. Tengok. Haa ni ada. Haa. Apa ni? Ni ikan tenggiri. Haa. Tadi tak ada kat situ. Ha ni baby. Ha ini dah macam ni lah nak cari. Ha ni dah betul. Tadi je. Bukan. Tambah. Mentang-mentang dia suka ikan masin. Tambah. Ha boy. Sebab ni tulang. Ni ikan ni, turau. Ni. Ikan masin apa ni? Ni tulang untuk gulai-gulai tu. Ha ni ikan tulang ikan turau. Yeah. This is what we want. Ni turau. Okay. Dua tak apa ni. Ni kurau jap. Sungguh-sungguh ni nak masak ikan masin kurau. Betul eh? Okay. Tu letak balik tau yang tadi tu. Tak payah awak balik je. Tak nak balik. Busuk. Rumah kita tu tak ada ni. Ikan masin kurau-kurau ni. Tiga eh? Cukup? Empat. Tak payah campur yang tu banyak. Tak nak campur yang tu. Yang ni yang tu best. Ya. Yeah. Campur lah. Boleh campur tiga banyaknya. Ni banyaknya. Eh, ikan masin ni sikit je isi tu dah masak. Ya yeah. Tulang. Ini first time I nak masak ni. I tak tahu nak masak. I tak kena tu. Petra, you dah kenal eh semua jenis-jenis ikan eh. Ha? Tu, you dah kenal eh semua jenis-jenis ikan. Dah? Dah ke? Ha? Ikan masin? Dah ke? Kita pegang macam ni je. Steady je duduk dia ha. Ha. Macam tu je. Dia dulu kecil-kecil dulu dia bergawak macam ni tau. Haa je tak? Amboi. Amboi tengah kantang. Amboi. Malu lah Didi.
Dah, saya jom. Sudah besar lah. Jom. Jom. Okay, korang. Dah lama tak tak masak gunakan santan ni. Santan yang fresh. Okay, selalu guna santan kotak. Kita nak tengok pergi dia macam mana. Pergi dia macam mana, okay? Haa, tu dia. Santan kelapa. Kita beli ikan masin pun dah RM117 tau. Weh, ikan masin beli RM117. Ya, yeah, ikan masin. Ikan masin je tau. Oh, ikan masin pun daripada ikan juga. Haa. Yo. So, kita tengok. Kita tengok menu hari ni. Kita tengok menu hari ni. So, stay tune. Be ingat tak insiden elektrik-elektrik tu? Haa. Rasa ada lagi tak? Haa? Rasa ada lagi tak? Slap kan? Sekejap, saya pegang you. Boleh kena betas ke ni? Tak nak, baby je. Set. Okay, adakah anda ready nak pegang? Kat sini tak boleh lah, dia kena kat bawah. Kat sini kan dia getah. Okay, ready? 1, 2, 3, 4. Dia berjalan Ya. You boleh berjalan lah, you suka lah. You boleh jalan, you suka lah. Okay, nak pegang. Pegang suami. Okay. Dah tak ada elektrik dah tu, B. Habis. Kita tengok juga tempat-tempat. Jadi mengangkat barang, masukkan ke dalam kereta. Ya Allah, apa sudah jadi? Sorry lah. Sepas dia. Wow. Taruh ni drone ni kat tepi ni. Bagus lebih kalau orang taruh kat sana lah. Ya. Jom. Satu, dua, tiga. Kita dah masak semua. Masak. Bahan-bahan kita dah basuh. Kita guna lada ni. Tak tahu lah cili apa panggil. Timun. Dan nanas. Tiga bahan je kita perlukan. Mantap. Petra tengok. Tengok macam Petra. Ni. Sayang. Tengok ni. Tengok sini. Kamera. Tengok kamera. Ni. Ini apa? Ini apa tu? Apa tu? Okey, ni kita dah blend. Saya gunakan cili kering, bawang putih 1, bawang merah 4/5 dengan kunyit. So kita masukkan ke dalam kuali. Kita kacau-kacau bagi dia mendidih sikit, kasi dia kering sikit tanpa minyak. Dah mendidih macam tu, kita masukkan air sedikit. Kita nak buat masak lemak lah macam tu. So kita masukkan nanas dulu. Okey, kita nak bagi nanas dia meresap. Okey, menggunakan santan. Lalu kita guna santan kotak kan. Ni kita masukkan santan ni, okey. Tu dia warna dia. Kita kena kacau-kacau. Kita nak kasi dia apa panggil tu? Apalah, tak tahulah panggil tu. Kacau. Teruskan mengacau, okay. Kacau begitu. Kita masukkan kita punya timun ombak. Campak-campak je, okay. Masukkan ikan kering. Kacau. Last kali masukkan lada.
Okey, campak je. Masak je semua. Ha. Okey. Tu dia. Dia tak sabar, dia tak sabar. So, inilah dia kejadiannya. Okey, kita kacau-kacau. Kacau-kacau. Bau dia pun dah satu rumah dah, okey. Ini dia kejadian. Nampak menyelerakan, okey. Mari kita ambil. Kita nak rasa apa? Gulai. Gulai kamasin ni ada terbikai apa namanya? Apa? Terbikai pula. Terbikai pula pun timun. Nenas dengan cili tu. Cili solok eh. Macam orang panggil. Cili solok ke? Besar ah. Betul lah. Memang dia besar-besar. Boleh makan kan? Boleh. Kuat sikit. Kita rasa dulu. Okay, kita rasa dulu. Panas. Kita rasa tengok macam mana dia pergi eh. Tak? Padu? Padu. Kurang masin sikit. Sebab, yelah ni kan ikan masin. Ikan masin kan? Betul. Okay. Mantap. Padu kan padu. Kau boleh cuba ni. Mantap. Sebiji macam mana kau makan kat Kelantan. Sebiji. Okay. Petra. Sedap. Okay, bye. Selamat menjamu selera.